Susulan keputusan Kerajaan Kelantan melaksana cadangan perubahan kepada Pelan Pembangunan Berkaitan Pengubahsuaian Kawasan Sensitif Alam Sekitar KESAS, Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim secara dasarnya tidak bersetuju dan memandang serius keputusan tersebut. Menterinya Nik Nazmin Nik Ahmad menegaskan ia mengambil kira impak negatif yang besar akan terwujud jika cadangan dilaksana. Ini termasuk menjejaskan dasar kerajaan dalam mencapai 50% keluasan tanah berhutan di Semenanjung. Pengeluaran KESAS di jajahan Gua Musang turut dikhuatiri akan jejaskan status Taman Negara Kelantan. Penembakan hutan tidak terkawal hasil pengubahsuaian KESAS juga berisiko mengakibat banjir. Kementerian dan agensi berkaitan akan kemuka bantahan rasmi kepada Kerajaan Kelantan berhubung perkara berkenaan.